Sementara itu, Tun Dr. Mahathir Mohamad mengesahkan bahawa beliau kini tidak lagi bersama dengan Gerakan Tanah Air GTA dan memegang apa-apa jawatan dalam gerakan berkenaan. Menurutnya, keputusan berkenaan dibuat selepas menyedari bahawa GTA tidak dapat berfungsi dengan baik selain gagal menarik sokongan pengundi, terutama ketika pilihan raya umum ke-15 November lepas. Ya, itu lama. So sekarang Stone bukan lagi fungsi GTA itu. Dah tak ada apa dah. Wujud, tak ada apa dah. Pasal GTA tak jadi. Tak dapat tolong kita. Pasal dia parti. Kita dah parti, kalau sebagai parti kita tak boleh menang. Kita dah lawan dah dalam pilihan raya ke-15. GTA dan Pejuang kalah 125 kursi. GTA itu kita tak register. GTA belum register. Tuan, sejak bila Tuan tidak bersama lagi dengan GTA? Berapa bulan lepas ke ada saring tak? GTA not functioning. Tak ada bergerak. Dalam perkembangan sama, Dr. Mahathir memaklumkan bahawa dirinya kini bergerak melalui medium proklamasi orang Melayu selain tidak terlibat dengan mana-mana parti di negara ini. Medium berkenaan jelas bekas Ahli Parlimen Langkawi itu berupaya memberi kesedaran kepada orang Melayu di negara ini tentang nasib mereka yang dilihat sudah kehilangan kuasa di negara sendiri. Tambah beliau, sekiranya penyatuan dalam kalangan kaum Melayu tidak dapat direalisasikan, kedudukan kaum berkenaan di Malaysia juga akan semakin terhakis dari hari ke hari. Awal Februari lalu, Dr. Mahathir mengumumkan beliau keluar dari Parti Pejuang Tanah Air Pejuang bersama 12 lagi ahli yang lain. Menerusi satu notis kepada Setiausaha Agung Pejuang, Dato' Amiruddin Hamzah, keputusan itu dibuat berikutan tindakan parti berkenaan memutuskan hubungan dengan Gerakan Tanah Air GTA. Bagaimanapun, beliau memaklumkan bahawa masih terlibat di dalam arena politik sebagai pengerusi GTA.